Hot FM. Saranca Reacts. Hai Sarah. Okey, episod kali ni kita akan tunjuk kompilasi suara-suara yang sangatlah menakjubkan. Oh, okey. So ada pelbagai jenis suara kat situ. Baiklah. So enjoy. Apa? Bapak panjang nafas dia. Bapak. Tadi suara lelaki, tiba-tiba suara perempuan. Apa letak dia? Mic dia kat sini ya, dia nyanyi. Suara dia sampai. Ambil kau orang Kazakhstan ni. Apa dia makan ni? To a place where we'll be safe. Kemai mendayu suara dia. Lalu cakap tudai Bapa, dia boleh nyanyi 2 part. nel cuore resterà Lepas tu dua-dua sedap. Within our hearts, a ricordarci che the stars go out each night. il Muka dia biasa je weh nyanyi semua ni. nella mia preghiera Let this be our Bapa, quanta fede Marcelito. when shadows fill our day. Tarik suara perempuan boleh, tarik suara lelaki boleh. Apakah? Guide us with your grace. e la fede Dia duduk je suara dia boleh begitu. hai acceso in noi. Wish exclusive on Terus batuk kau. 75. Harirang, harirang. Dia macam tak ambil nafas pun. Oh, Pak Cik ni.
Bapak ah. Ini luar biasa ni dia Pocahontas punya orang ni. Orang takut macam ada pemujaan Dia ada berapa tekak dia boleh buat semua bunyi ni. Ni lagi metek daripada Abang Zainal Abidin ni. Sedap gila bunyi dia. Ush. Siap. Tu je audition dia, bapak ah. Oh, orang Korea pun ada buat bunyi-bunyi. Ya. Ada besar bara. Cekrak semua. Wah. Gajah pula. Reaction orang Korea lagi best Macam beatbox lah. Wow. Cibaro. Wow, orang Korea. Cibari. Oh, orang yang ni. Oh, ramai. Bapak sedap gila. Semua pakai mulut je. Ui, bunyi seruling pun pakai tangan je. Macam lan pek-pek je dia buat ni. Tapi lan pek-pek bunyi lain lah. Okay, orang Korea punya reaction is the best lah. Dia macam Bapak sedap suara dia ni. Believe that the heart just go on.
macam dia boleh buat mashup lagu ni, lagu Simba ni. Terangah you all. Inggonya menengok nama bala. Wah. Alah dah habis. Kira habis. So, what do you think? Yo, amazing. Ni semua yang audition ke? Ada audition, ada yang... Dah famous? Dah famous. Oh ya ke? Yang mana yang dah famous? Yang famous yang Arirang tu, dia memang penyanyi Korea lah. Oh ya ke? Tapi tak international pun. Saya tak tak. kenal pun Ari Rango. Dia layak dikenali di seluruh Malaysia. Bapa suara dia orang gila lah. Yang buat bunyi binatang tu paling impresif sekali. Memang ada setengah orang yang boleh buat. Tapi macam takut sikit sebenarnya kalau dengar depan-depan. So what do you think about manusia ada bakat suara yang pelbagai ni? Kalau korang ada bakat suara yang macam ni, tolonglah tunjukkan diri korang. Sebab Malaysia macam belum ada je orang yang macam buat bunyi-bunyi. Please, tunjukkan diri. Kalau kita buat macam orang gila kan, tapi tak. Tapi you tak rasa ke kalau orang tu ada suara yang pelik tapi ada platform untuk dia pergi? Entah, I rasa sebab dekat Malaysia, industri tak dedahkan sangat kot. Kalau macam sebenarnya kalau korang suara pelik, korang boleh pergi jauh. Diorang tak tahu. Diorang just ingat suara diorang pelik, so diorang pelik. Diorang bukan berbakat. Kita tak pernah expose dengan benda-benda tu. Tapi korang patut tengoklah sebenarnya kalau korang ada suara pelik tu, try masuk Asia's Got Talent tu. Macam Aina Abdul pernah masuk Asia's Got Talent apa? Okay, kalau korang ada suara pelik, ataupun korang ada bakat pelik, yang macam dalam ni, macam suara korang different range kan, macam the 6 octave man tu, cuba korang komen kat bawah, korang bagi link korang, kita nak tengok. Mana tahu kita ni akan ketengahkan korang. I akan panggil korang kalau korang boleh buat suara bunyi-bunyi burung tu ke, kalau korang boleh nyanyi different range ke, kalau korang boleh jadi perempuan dan lelaki at the same time. Suara lah, bukan jantina. Hot FM.